Afif ada. Baby, hands up. Give me your heart. Tiga hari lepas, Afif kecundang dekat sini. Dan kesan kecundang tu ada dekat sini, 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 sini. Peringatan semua geng-geng lajak yang bermain basikal lajak, berhati-hatilah ketika menunggang basikal lajak. Bye. Sebab di mana-mana saja basikal lajak ini bahaya. Okey. Afif rasa sebab Afif jatuh sebab Afif break depan. Lepas tu basikal ni ke depan, Afif hilang kestabilan, lepas tu Afif jatuh. Okey. Jadi Afif ingat next project Afif akan lowood kan? Fork double ni sebab fork double ni tinggi sangat, sebab tu lah Afif jatuh. Okay, next project Afif akan buat lowoodkan fork double dekat kedai aban perkenalan. Okay, kalau korang nak tengok apa yang jadi pada basikal ni, korang tunggu episod yang seterusnya.